Okay, hi, anda bersama saya Anis. Saya Fifi. Anda sedang menyaksikan Jom Tanya. So, hari ini kita nak jawablah ada beberapa soalan yang kita dapat. Okay, soalan pertama ialah boleh kulit ke? Wajah boleh disabun dengan sabun badan? Sabun badan ni sebenarnya fakta dia sebenarnya tak boleh lah. Kenapa? Sebab okey, kandungan sabun badan tu dia ada banyak buih tau. Bila banyak buih dia akan keringkan kulit. Lagipun tekstur kulit badan kita dengan muka mana sama. Betul. That's why kalau kita pakai sabun badan kat muka, kulit kita jadi kering. Menjadi kering lagi senanglah nak naik jerawat. Betul. Air panas tu memang bagus untuk pori kulit muka kita, tetapi kalau dia tak bagus untuk kulit kering ataupun kulit yang tengah iritasi. Yes. Sebab dia akan buat kulit tu jadi lagi teruk, lagi sakit. Betul. Dia ada iritasi. Okey, so dia punya jawapan dia ialah tak dielakkan sangatlah cuci muka dengan menggunakan air panas. Yes. Air sejuk bagus untuk menutup pori muka kita balik. Betul. Okay? Tapi kalau boleh janganlah kita terlalu mandi air panas sangat. Okay. So kita pergi ke soalan yang ketiga pula. Betul. Kita kena hydrate skin balik. Okey, untuk kesihatan tubuh kita, kita kena banyak minum air masak. Kenapa? Sebab air masak lah yang memberi kesan yang sangat-sangat bagus kat kulit kita lah, tubuh kita. Bila tak cantik. Bila air banyak dalam badan, so kita punya blood circulation cantik. So muka kita, kita punya skin akan jadi glowing. Betul. So kita nak cakap apa ni, tips pertama nak cantikkan skin ialah perbanyakkan minum air masak. Okey? Betul. Selalu cuci muka. Selalu cuci muka jerawat hilang. Salah tu. Kenapa? Kalau kita lebih kerap cuci muka, kulit kita akan jadi lebih kering lah. Betul. Bila kulit dapat kering, so kita punya pH balance kulit kita tak stabil, dia akan turunkan lagi kita punya masalah jerawat. Dia malah menambahkan lagi masalah jerawat lah. So kalau boleh sehari tu sekurang-kurangnya 2 kali saja cuci muka kan? Pagi dengan malam. Betul. Jangan sampai kelap lah. Nak pakai cuci muka tak perlulah sekelap mungkin. Tapi moisturizer boleh dengan kerap lah. Okay? Moisturizer ataupun sunscreen. Betul. Asap rokok dan kopi membuatkan kulit kering? Jawapan dia? Yes, betul. Okay, kopi tu memanglah dia tak ada bagi kesan memudaratkan dekat kita punya body. Tetapi bila kita consume terlalu banyak caffeine dalam body, okay, dia akan buatkan badan kita tu jadi kering. Kita akan rasa macam nak kerap kencing. So, air dalam badan kita. Badan dah serap air? Yes, dia punya air. Dia dah serap air kita. Okay. Betul. Untuk asap rokok pula, dia memang tak bagus untuk kulit. Sebab kulit kita ni memerlukan oksigen yang bersih, yang baik. Okey, dalam asap rokok tu ada nikotin. Nikotin ni dia tak bagus untuk kulit. Dia kan buat kulit kita tu kotor. Okey, nanti pori kita akan tersumbat. Dan tak segar. So kulit kita akan jadi nampak kotor lah. Ataupun tak bagus untuk skin kita. Okey. Solution untuk semua soalan-soalan tadi ialah korang boleh menggunakan baby oil. Okey, baby oil sangat bagus untuk melembapkan kulit. Okey, ataupun petroleum jelly, bahan ini dipercayai mencegah masalah kulit berlanjutan. Okey. Cantiknya beg ni. Cantik kan? Nak tengok boleh tak? Tengoklah. Wah, besar dalam beg. Apa ni? Ni kita ada moisturizer, kita ada scar cream dan yang paling best sekali kita ada sunscreen lah. Okey, macam mana nak dapatkan ni? Okey, nak dapatkan semua ni secara percuma. Korang boleh follow dekat Laser Light Skin Center Wan Semaju ataupun Shah Alam. Nak dapatkan benda ni secara percuma sahaja. Nak tahu cara dia, follow je kita orang punya Instagram ataupun Facebook page dan DM kita orang, okey? Okey. Okey, so itu sahajalah kita nak share untuk episod Jom Tanya kali ni. Kalau korang nak tahu lebih banyak benda-benda menarik mengenai info-info menarik ataupun kulit, jangan lupa untuk subscribe kami di YouTube ataupun follow Instagram kami dan juga Facebook page kami, okey? Laser Light Skin Center.